kenapa kau uji aku macam ni? Ya, tengok orang tu, ya Allah, dia tu dah lah tak solat, dah lah tak tutup aurat. Tapi elok je rezeki dia. Aku ni ha, dah solat, dah puasa, tutup aurat, buat segala macam. Susah juga buat rezeki. Tengok, kita belum ujian apa-apa. Tapi kita punya komen macam-macam. Hati ni macam-macam, tuan puan, suara-suara hati kita. Kita asyik dengar cakap orang je. Tak beranak lagi, siapa yang mandul? Belah lelaki ke belah perempuan? Itu mulut orang. Ya? Masa ni lah paling baik beranak. Dah tua-tua besok lenguh-lenguh. Dia ingat beranak ni urusan dia sendiri agaknya. Ya? Boleh pula letakkan masa ni lah waktu terbaik. Orang tu lagi nak. Betul tak tuan puan? Eh, kenapa tak kahwin-kahwin ni? Ya, umur dah 40. Patutnya kahwin umur 25 lagi. Bukan urusan dia perkahwinan tu tuan puan. Kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi manusia ni kadang-kadang bercakap tak tapis.